Pandang, masuk, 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 masuk. Pandang. Satu. Ini kita tarik, tarik, tarik. Tarik. Dua. Ni. Masukkan. Okey, tiga. Ni hijau. Kali hijau tangan. Okey, pandang. One. Okey, one. Okey, ambil yang tu. Yang kedua. Tiga. Dua, two. Pandang. Okey, three. Number three. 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 Pandai yang saya buka. Kan? Okay, three. Okay, four. Fatima. Fatima. Pandai. Satu. Sini, Fatima. Fatima. Pandai. Tiga. Fatima masuk. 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 Masukkan. Okay, ambil lagi. Ambil lagi. Tiga. Pandai. Okay, empat. Ambil lagi. Masukkan. Masukkan empat. Pandai. Okay, masukkan dua. Okay, masukkan.